misteri Nusantara abang aku ni. Tengok. Oh, paku. Dah, depan ni tak ada, masuk. Paku Pontiana. Ni ada depan ni tau. Dah masuk kan dah? Tak tahu. Pacak daripada atas ni lagi. Oh, hidup gitu. Macam mana boleh duduk tengok-tengok gitu? Tapi duduk tengok-tengok tau. Tengah-tengah pokok kan? Paku ni tengah-tengah pokok. Tak henti nak beri jawapan. Barang ada dalam pokok paku ni ya. Memang misteri ya. Sebab tak ada pintu masuk ni. Ada molek, molek. Molek ni kat atas ni. Paku ni daripada pokok besar ni. Tapi cik paku ni. Paku kasur molek kau. Ni apa bekap aku kau? Oh, kegu dia. Kegu dia. Kegu dia duduk sini. Tapi pintu depan lah juga. Okay, paku ni masih pokok kecil. Pokok tu membesar. Jadi hilang. Paku ni dah rindu. Ha.